guys, ni aku ada beli apa panggil ya, kaki adjustable lah untuk kaki meja. So kita akan letak kat sini. Okay, kita screw macam ni. So kita akan buat tap welding sini lah. So kita boleh adjust lah tinggi rendah meja kita buat. Okay, macam tu lah, adjust nak tinggi nak rendah. Kalau dia bergoyang, boleh adjust lah.